teacher? What? Can you give it back to the teacher? Can you point out the teachers to them? Oh, I've got the balloons. Thank Teachers class under na pada kena ada. Montessori tu nanti teachers class under. Pradana palika tu under na ini kan. Abi me lamain tadi keran na. Tama badu agak mageno. Eka tiap kematian ayar bagi adil la bagi kita. No deh na. Arah dahaya apa kemang abi me keran na. Hello, nice to meet you. For the school. Make up. Lamaing kita kebetulan nak ada tiga okkoma. Okkoma lamaing kita ni kini ada. Okkoma kita ni kini ada. Sama ni panahat pun hatar deh. Panahat nang apa dek? Danden ni puluah. Hatar panahat ready umur ini tamai. Samar pekkal adu. Eka. Aina ada tiga nak kini ada. Eta, honda ni? Yang putar leh. Mali, yang itu pun kalangan kerja nak pulang kan, lupa dia kamera tu pergi ramai, main macam mana? Malik.